que meu pai Lima. Oh, ok. Ok. I need my shit. I didn't bring my... Not again. Shit. Ah, damn. Ah, that's not good. Oh shit. God, there's no netting. Ay. Boop. You can do it. Ah.
Ой. Ой. Why am I always... Yeah. Oke, okay. Emang nanti dekatnya jalan terus ya? Jalan terus? Abang udah sampai,
Here goes. Oi! Oi! Hop! Io va un birillo va. Vado. Ah, ok. Ouch! Eh, sebaik okay. Tak tersangkut. Tadi ada seorang tersangkut halfway. Oh, yang tu. Yeah. Kalau yang tu. Yeah. Yang paling tinggi tu eh. Yang kawan dia tu, yang last zip line. Yang tu pun tersangkut juga. Saya pergi ambil lah. Kami pergi ambil je. Yalah. Tapi you okay lah. Tunggu dulu ke. Sebelum start dah, guys. Doa. Janganlah start halfway. Okay, bang. Okay, see.